Hari ini, marilah belajar firman Tuhan di bawah tajuk Rahasia Pengampunan Dosa dan Paskah. Melalui tajuk ini, marilah kita memahami kehendak Tuhan. Perkara yang paling penting dalam kehidupan iman kita ialah hubungan Tuhan dengan kita, bukan? Mengapakah Alkitab berkata bahawa kita ialah pendosa? Dan apabila kita berdoa kepada Tuhan, kita terus berkata, "Ya Tuhan, aku ialah pendosa. Aku ialah pendosa." Apakah sebab kita perlu berbuat demikian? Hubungan Tuhan dengan kita, yaitu manusia. Kita perlu tahu dari manakah kita datang dan ke manakah kita akan pergi selepas meninggalkan dunia ini. Manusia dilahirkan di bumi ini dan hidup selama 70 atau 80 tahun serta mati. Adakah semua permulaan dan penghabisan berlaku hanya di bumi ini sahaja? Atau adakah kita memulakan hidup di dunia abadi, lalu tinggal di bumi ini sebagai penggembara, kemudian kembali ke tanah air, di mana kita berada sebelum ini? Jika kita tidak memahami hal-hal ini, kita akan mempunyai nilai-nilai dan malamat yang salah dalam hidup. Jadi pada hari ini, marilah memahami dari manakah kita datang, ke manakah akan pergi selepas hidup di dunia ini, siapakah yang membenarkan kita berada dalam badan, dan hanya di manakah kita dapat tinggal dengan badan ini. Semua hal yang penting ini perlu diselesaikan oleh semua orang yang mempercayai Tuhan dan menjalani kehidupan iman. Marilah melihat ajaran Tuhan di dalam buku Kejadian, bab 2 ayat 7. Ketika itulah Tuhan membentuk manusia itu dari debu tanah dan menghembuskan nafas hidup ke dalam hidungnya. Demikianlah manusia itu menjadi makhluk yang hidup. Di sini, Alkitab berkata bahawa manusia dicipta daripada debu tanah. Debu menandakan badan. Nafas hidup yang Tuhan hembuskan ke dalam hidung menandakan roh. Semua manusia yang tinggal di bumi ini adalah gabungan badan dan roh. Marilah pergi ke buku Pengkhotbah, bab 12 ayat 7. Dan debu kembali menjadi tanah seperti semula, dan roh kembali kepada Tuhan yang mengaruniakannya. Di dalam buku Kejadian bab 2, apakah yang Tuhan gunakan untuk mencipta badan? Debu tanah. Alkitab berkata bahawa badan kembali menjadi tanah seperti semula. Roh yang berada di dalam badan kembali kepada Tuhan yang mengaruniakannya. Kalian semua, apabila anda fokus terhadap perkataan kembali, anda akan mendapati kebenaran Tuhan yang sangat penting. Andaikan saya datang ke sini dari rumah saya, namun, bolehkah saya menggunakan perkataan kembali jika saya pergi ke tempat lain selepas ini? Kembali bermaksud pergi ke tempat yang saya berada sebelum ini, bukan? Di sini, Alkitab berkata bahawa badan kita kembali ke tanah seperti semula. Dan roh kita kembali ke mana? Dikatakan ia kembali kepada Tuhan. Di manakah Tuhan tinggal? Kalau begitu, roh kita akan kembali ke mana? Roh kita akan kembali ke syurga. Kalau begitu, di manakah roh kita tinggal sebelum datang ke bumi ini? Di syurga. Roh kita datang dari syurga dan kembali ke syurga. Tertulis di dalam buku Pengkhotbah bab 12, debu yaitu badan kita akan kembali ke tanah, dan roh yang berada di dalam badan kita akan kembali kepada Tuhan. Jadi apabila orang mati, kita kata mereka kembali. Kembali bermaksud balik ke tempat asal. Kalau begitu, adakah kita tinggal di syurga bersama dengan Tuhan sebelum datang ke bumi ini? Adakah kita malaikat-malaikat atau roh-roh? Marilah pelajari ajaran Alkitab lebih lagi tentang ini. Buku Amsal bab 8 ayat 22.
Tuhan telah menciptakan aku sebagai permulaan pekerjaannya, sebagai perbuatannya yang pertama-tama dahulu kala. Di sini aku merujuk kepada Salomo, yaitu penulis buku Amsal. 여기서 나라고 하는 것은 이 잠언서를 기록한 솔로몬을 뜻하고 있습니다. Salomo ialah raja ketiga Israel. 제3대 임금입니다. 근데 솔로몬 Namun, 말하기를 Dia berkata bahwa Tuhan telah menciptakannya sebelum penciptaan dunia. Marilah menyambung dengan ayat 23. Sudah pada zaman purbakala, aku dibentuk. Pada mula pertama, sebelum bumi ada, sebelum air samudara raya ada, aku telah lahir. Sebelum ada sumber-sumber yang syarat dengan air. Sebelum Tuhan menciptakan langit dan bumi pada permulaannya, sebelum Dia menciptakan bumi, bukit dan gunung, di manakah Salomo, dia berkata bahwa dia telah lahir. Kalau begitu, adakah dia lahir sebagai roh atau badan? Mustahil untuk wujud sebagai badan. Sebelum penciptaan langit dan bumi, Salomo telah dilahirkan. Kalau begitu, di manakah dia dilahirkan? Dia bukan bercakap tentang bumi ini, tetapi tentang syurga. Dia membuktikan bahwa pada waktu itu, dia dilahirkan dalam keadaan roh. Marilah menyambung dengan ayat 26. Sebelum Ia membuat bumi dengan padang-padangnya atau debu dataran yang pertama. Tertulis bahwa Salomo dilahirkan sebelum Tuhan menciptakan debu dataran yang pertama. Salomo dilahirkan di bumi ini kira-kira 3.000 tahun dahulu. Namun, berapakah umur bumi ini? Kata orang, ia berumur 4,5 bilion tahun. Maksudnya, Salomo dilahirkan pada 4,5 bilion tahun dahulu. Mustahil dalam badan. Kalau begitu, apakah maksudnya? Maksudnya dia dilahirkan sebagai makhluk rohani yang dapat hidup di syurga. Marilah pergi ke buku Ayub, bab 38, ayat 1. Maka dari dalam badai Tuhan menjawab Ayub, siapakah dia yang menggelapkan keputusan dengan perkataan-perkataan yang tidak berpengetahuan? Bersiaplah engkau sebagai laki-laki. Aku akan menanyai engkau, supaya engkau memberitahu aku. Di manakah engkau ketika aku meletakkan dasar bumi? Di sini, aku menandakan siapa? Tuhan. Tuhan bertanya, di manakah engkau ketika aku meletakkan dasar bumi? Ceritakanlah kalau engkau mempunyai pengertian. Tuhan bertanya kepada Ayub, di manakah engkau pada permulaan penciptaan? Ceritakanlah kalau engkau mempunyai pengertian. Ayub hidup di bumi ini pada 3.500 tahun dahulu. Namun, Tuhan mengingatkan bahwa dia telah wujud pada 4,5 bilion tahun dahulu. Marilah menyambung dengan ayat 21. Tentu engkau mengenalnya, karena ketika itu engkau telah lahir, dan jumlah hari-harimu telah banyak. Tuhan bertanya, di manakah engkau ketika aku meletakkan dasar bumi? Ceritakanlah kalau engkau mempunyai pengertian. Tetapi Ayub tidak dapat menjawab soalan itu. Jadi Tuhan memberikannya jawaban, berkata, engkau telah lahir, jumlah hari-harimu telah banyak. Hal itu berlaku bahkan sebelum penciptaan bumi pun. Kalau begitu, di manakah Ayub dilahirkan? Bukankah di syurga? Dalam bentuk apa? Dalam bentuk rohani. Dia dilahirkan sebagai malaikat. Kalau begitu, adakah hanya Ayub dan Salomo yang dilahirkan di kerajaan syurga, manakala semua orang lain dilahirkan di bumi ini? Adakah Anda berfikir begitu? Alkitab menunjukkan kes Ayub dan Salomo sebagai contoh kepada manusia, agar kita dapat memahami di manakah kita dilahirkan sebelum datang ke bumi ini. Kalau begitu, mengapakah kita datang ke sini? Betapa teringinnya kita pergi ke syurga.
영생이 ada kehidupan kekal, berkat, dan kegirangan yang berlimpahan. 하나님께서 새롭게 Alkitab berkata bahwa Tuhan akan mencipta kegembiraan di surga setiap hari. 왜 그런 세계에서 Mengapakah Salomo dan Ayub tidak tinggal di surga buat selama-lamanya, tetapi datang ke bumi yang dipenuhi kesakitan serta penderitaan ini? 수별까지 내려온 이유가 어디 있겠는가 말이죠. Ada sebab untuk segala-galanya. Bukan bermakna kita hidup di bumi ini dalam badan tanpa sebab. Ini diaplikasikan bukan hanya kepada mereka, tetapi kita juga. Mengapakah kita terpaksa hidup di bumi ini? Mesti ada sebab mengapa kita terpaksa hidup dalam kesakitan, kesiksaan, penderitaan, kebimbangan, dan kerisauan. 이유가 분명히 있을 것입니다. Yesus datang ke bumi ini dengan jawaban terhadap soalan ini. 누가복음 Marilah pergi ke buku Lukas, bab 19. 누가복음 19장 Lukas bab 19, ayat 10. Sebab anak manusia datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang. Yesus datang ke bumi ini untuk mencari orang yang hilang dan menyelamatkan mereka. Ini ialah tujuan kedatangannya. Di sini, Yesus berkata bahwa kita hilang. Kalau begitu, di manakah kita sebelum kita hilang? Kita berada di surga. Namun, kita kehilangannya dan merayau-rayau di bumi ini. Sebab itulah Yesus menyatakan sebagai orang yang hilang. Dia berkata bahwa dia datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang. Kalau begitu, mengapakah kita hilang? Marilah mencari jawabannya dengan pergi ke buku Matius bab 9. Ada jawaban terhadap setiap soalan di dalam Alkitab. Buku Matius bab 9 ayat 13. Jadi pergilah dan pelajarilah arti firman ini. Yang ku kehendaki ialah belas kasihan dan bukan persembahan. Karena aku, di sini aku menandakan Yesus. Datang bukan untuk memanggil orang benar, melainkan siapa? Melainkan orang berdosa. Apabila Anda membaca Alkitab dengan pasangan ayatnya, Anda akan mendapati petunjuk yang sangat penting. Mengapakah kita hilang? Kita hilang kerana berdosa di surga dan dibuang ke bumi ini. Sebab itulah Yesus berkata, mencari yang hilang, menyebut tentang tujuan kedatangannya. Di dalam ayat lain, dia berkata, memanggil orang berdosa. Kalian semua, memanggil dan mencari, bukankah sama? Apabila Anda mahu mencari Diakon Kim, tidakkah Anda memanggil dia, Diakon Kim? Memanggil dan mencari mempunyai maksud yang sama. Yesus datang ke bumi ini untuk mencari pendosa. Alkitab mengajar kita bahwa semua manusia ialah roh yang berdosa, yaitu malaikat yang berdosa di surga dan dibuang ke bumi ini. Sesetengah orang berkata, saya tidak pernah mencederakan orang lain dalam hidup saya, ataupun melakukan apa-apapun yang jahat. Namun, apabila saya pergi ke gereja, mereka kata, kita ialah pendosa. Sebab itulah saya tidak mahu pergi ke gereja. Dosa yang kita katakan ialah dosa asal yang kita lakukan di surga. Tuhan memberikan ajarannya kepada kita melalui buku 1 Yohanes bahwa kita perlu bertaubat seikhlasnya. Marilah melihat ajaran itu di dalam buku 1 Yohanes bab 1 ayat 8. Jika kita berkata bahwa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita sendiri dan kebenaran tidak ada di dalam kita. Jika kita mengaku dosa kita, maka Ia adalah setia dan adil, sehingga Ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Jika kita berkata bahwa kita tidak ada berbuat dosa, maka kita membuat Dia menjadi pendusta dan firman-Nya tidak ada di dalam kita. Jika kita berkata kita tidak berdosa, kita membuat Tuhan menjadi pendusta. Maksudnya, kesemua manusia yang hidup di bumi ini ialah roh yang berdosa di surga dan malaikat yang berdosa di surga.
범죄한 천사들입니다. 그 Yesus datang ke bumi ini demi membimbing roh-roh yang berdosa itu untuk bertaubat, 그 사람들을 untuk mencari yang hilang. Dia menjalani hidup dengan menderita dan mati di atas salib demi dosa kita. 돌아가신 것 아니겠습니까? 그래서 Kita mesti mengetahui sejelasnya mengapakah kita berada di bumi ini dan juga mengapakah semua manusia perlu mempercayai Tuhan. 돼야 되는가 하는 이유가 여기에 있는 것입니다. Adakah Anda fikir kita dilahirkan di bumi ini hanya makan hidup, kemudian menjadi tua, atau mendapat penyakit, mati dan lenyap? Kalian semua, itu tidak benar. Tuhan mengajar kita sesuatu yang belum kita sedari lagi. Kita mesti bertaubat sepenuhnya, seperti yang Tuhan mahu kita lakukan, dan kembali ke tanah air syurgawi yang hilang. 다시금 또 회복할 수 있는 여러분과 제가 꼭 되셔야 되겠습니다. Tuhan datang ke bumi ini untuk menyelamatkan pendosa. Dosa itu bukanlah dosa yang kita lakukan di bumi ini, tetapi dosa yang kita lakukan di surga. Kalau begitu, apakah jenis dosa yang kita lakukan di surga sehingga akan dibuang ke bumi ini? 로마서 6장 Marilah melihat buku Roma, bab 6, ayat 23. Sebab upah dosa ialah maut. Kalian semua, ada banyak jenis jenayah di dunia ini juga. 경범죄도 있고 Ada kesalahan kecil, jenayah yang melanggar undang-undang trafik, jenayah yang membunuh orang, 죽게 해서 dan lain-lain lagi. 살인죄도 있고 Ada banyak. 다양합니다. 그런데 우리 Namun, 인생이 Dosa yang kita lakukan di syurga memberikan kita hukuman mati. Alkitab berkata bahawa upah dosa kita ialah maut. Adakah kita memberikan hukuman mati kepada orang yang melakukan jenayah kecil? 그럼 지었던 Dosa kita adalah sangat berat, 하면 sehingga kan kita patut dihukum mati. 사망이라는 것으로 치르지 않으면 안 될 그런 죄냐 이겁니다. Kita harus sadar bahawa kita melakukan dosa berat di syurga 범하고 dan dibuang ke bumi ini untuk menjalani kehidupan pendosa sebagai hukuman dosa kita. 깨달아야 되겠습니다. Jika membandingkan situasi kita dengan sistem undang-undang jenayah, kita menerima hukuman mati. 사형에 해당되는 Kita melakukan dosa yang patut dihukum mati. 죽을 수밖에 Banyak 없는 kali 죄인하는 kita menggunakan istilah 입으로는 kita ialah pendosa yang patut dihukum mati. 죄인이라는 Namun, 사실에 대해서 kita menjalani kehidupan seharian kita tidak sedar tentang fakta itu. 이 땅에서 Sebab itulah kita menjadi angkuh, tidak merendah diri, sombong, dan memegahkan diri di depan Tuhan. 하나님 앞에 자랑하고 Semua manusia menjalani kehidupan seperti itu. 살 수밖에 없는 것입니다. 여러분, Kalian semua, 하늘에서부터 sebab kita berada di sini adalah untuk bertaubat. 위해서 하나님께서 Tuhan menangguhkan hukuman kita. 해주신 Itu adalah kehidupan kita selama 70 atau 80 tahun di bumi ini. 회개하면서 Tuhan telah memberikan kita masa untuk bertaubat. Tetapi manusia menentang Tuhan dengan melanggar hukumnya. 사형하고 Sebab itulah Tuhan memberikan penghakiman terakhir pada akhirnya. 것으로 최후 이제 Kita memanggil hari itu sebagai hari penghakiman. 그날을 이제 우리는 심판의 날 Marilah melihat ayat 23 sekali lagi. 23절의 말씀 다시 보시면 Sebab upah dosa ialah maut, tetapi karunia Tuhan ialah hidup yang kekal dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Kita ialah pendosa yang patut dihukum mati. Namun, Tuhan mengampunkan semua dosa kita. Kita harus menerima rahmat-Nya yang membawa keberkat kehidupan kekal. Untuk menerima rahmat itu, kita harus menyertai janji-janji Tuhan. Hukuman mati diberikan kepada orang yang melakukan dosa berat dan tidak boleh hidup dalam masyarakat ini lagi, bukan? Kita semua ialah malaikat syurgawi yang melakukan dosa berat, dahsyat, dan yang tidak dapat diampunkan di syurga, serta dihalau dari syurga ke bumi ini. Namun, Tuhan tidak membenci kita. Dia menganggap kita sebagai anak-anak lelaki dan perempuannya, serta memberikan peluang untuk bertaubat dan menerima rahmat keselamatan. Kita tidak boleh mengabaikan peluang yang berharga ini. Kita harus menjalani kehidupan pertaubatan menurut suara Tuhan.
Itulah satu-satunya cara bagi semua manusia untuk kembali ke tanah air kita, yaitu kerajaan syurga. 길이라고 볼 수 있죠. Marilah melihat buku Efesus, bab 1 ayat 7. Sebab di dalam Dia dan oleh darahnya, kita beroleh penebusan, yaitu pengampunan dosa, menurut kekayaan kasih karunia-Nya. 인류 인생들이 Hanya ada satu cara dan jalan untuk kembali ke kerajaan syurga. Caranya ialah melalui dosa kita diampunkan. Alkitab menyatakannya sebagai pengampunan dosa. Tiada orang dapat memasuki kerajaan syurga tanpa menerima pengampunan dosa. Tidak kira betapa pandainya mereka, tidak kira betapa bagusnya latar belakang keluarga mereka, tidak kira betapa besarnya kuasa mereka, tidak kira betapa banyaknya harta mereka, tiada orang dapat memasuki kerajaan syurga dengan perkara duniawi. Kita dapat kembali ke syurga hanya apabila menerima pengampunan yang sempurna di atas dosa yang kita lakukan di syurga. Tuhan memberitahu kita tentang jalan itu di dalam buku Efesus, bab 1 ayat 7. Sebab di dalam Dia dan oleh darahnya, darah siapa? Darah Yesus. Kita beroleh penebusan, yaitu pengampunan dosa, menurut kekayaan kasih karunia-Nya. Kita dapat menerima pengampunan dosa hanya melalui darah Yesus. Itulah satu-satu jalannya. Tiada jalan lain kecuali janji ini. Yesus membenarkan kita menerima darahnya agar kita dapat menerima pengampunan dosa. Melalui janji apa? Marilah mengetahuinya di dalam buku Matius, bab 26, ayat 17. Pada hari pertama dari Hari Raya Roti Tidak Beragi, datanglah murid-murid Yesus kepadanya dan berkata, "Di mana engkau kehendaki kami mempersiapkan perjamuan Paskah bagimu?" Jawab Yesus, "Pergilah ke kota kepada si Anu dan katakan kepadanya, pesan guru, waktuku hampir tiba. Di dalam rumah mula, aku mau merayakan Paskah bersama-sama dengan murid-muridku." Di sini, kita dapat melihat bahawa Yesus mahu menyambut Paskah. Marilah menyambungnya. Lalu murid-muridnya melakukan seperti yang ditugaskan Yesus kepada mereka dan mempersiapkan Paskah. Kita dapat mencari janji berharga yang membolehkan kita menerima darah Kristus dalam Paskah. Marilah menyambung dengan ayat 26. Dan ketika mereka sedang makan, Yesus mengambil roti, mengucap berkat, memecah-mecahkannya, lalu memberikannya kepada murid-muridnya dan berkata, "Ambillah, makanlah, inilah tubuhku." Sesudah itu, Ia mengambil cawan, mengucap syukur, lalu memberikannya kepada mereka dan berkata, "Minumlah kamu semua dari cawan ini. Kita tidak boleh minum cawan itu sendiri." Apa yang Yesus katakan apabila Dia memberikan cawan yang mengandungi wine Paskah? Sebab inilah darahku, darah perjanjian, yang ditumpahkan bagi banyak orang untuk pengampunan dosa. Yesus berkata, "Inilah darahku, darah perjanjian," dan kemudian memberikan wine Paskah. Tuhan berjanji bahawa apabila kita menyambut upacara kudus Paskah yang membenarkan kita mempunyai daging dan darah Yesus, Dia akan mengampunkan semua dosa yang patut dihukum mati. Kita harus mempercayai ini. Namun, tiada gereja yang menyambut Paskah pada masa kini, walaupun Alkitab jelas membuktikan itu. Adakah kita mempunyai Alkitab yang berbeza? Tidak. Sama ada versi bahasa Inggris atau Alkitab asal dalam bahasa Yunani yang mempunyai konteks yang sama. Walaupun ia sama, tetapi orang tidak menyambut Paskah. Bukankah yang menakjubkan? Yesus datang ke bumi ini dan makan perjamuan terakhir bersama murid-muridnya. Hari itu ialah Paskah. Semua orang tahu tentang lukisan terkenal Leonardo da Vinci. Ia dipanggil jamuan terakhir. Lukisan itu menggambarkan babak Paskah di dalam Alkitab. Secara hurufiah, itu ialah perjamuan malam terakhir Yesus di bumi ini. Dia menyambut Paskah dan berjanji kepada kita, berkata, "Jika kamu makan dan minum ini, aku akan memberikan kamu kehidupan kekal." Roti dan wine ini ialah janji bahawa kamu diberikan pengampunan dosa, agar kamu dapat kembali ke kerajaan syurga. Yesus mahu pastikan bahawa
Dia memberikan berkat itu kepada kita melalui Paskah. Yesus dan para rasulnya menyambut Paskah pada masa itu. Paskah disambut sehingga tahun 325 Masehi. Namun, bilakah kebenaran Paskah yang berharga ini lenyap? Ada majelis yang diadakan di Naisia, di mana Maharaja Rom, yaitu Konstantin, memerintah. Semua ketua gereja berkumpul di sana dan berbincang tentang bagaimana hendak memasukkan Paskah. Mereka mencuba ini pada tahun 155, 197, dan 325 Masehi. Mereka mencuba sebanyak 3 kali dan memasukkan Paskah sepenuhnya pada tahun 325 Masehi. Hakikat bahawa Paskah dimasukkan bermaksud janji Tuhan telah lenyap. Tiada orang dapat mempunyai hak untuk menerima pengampunan dosa. Ini kerana tiada orang yang mempunyai janji Tuhan. Sebab itulah Tuhan datang sekali lagi, agar kita dapat menerima pengampunan dosa sekali lagi. Memandangkan tiada orang yang dapat mengajar dan membuka jalan bagi kita, Tuhan mesti datang serta menyelesaikan masalah ini. Marilah melihat buku Ibrani bab 9. Ibrani bab 9 ayat 28. Demikian pula, Kristus hanya satu kali saja mengorbankan dirinya untuk menanggung dosa banyak orang. Sesudah itu ia akan menyatakan dirinya sekali lagi tanpa menanggung dosa untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan dia. Ada sebab untuk Kristus datang buat kali kedua. Tertulis bahawa dia akan menyatakan diri sekali lagi untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan dia. Maksudnya, Tuhan akan datang dan memulihkan kebenaran Paskah yang dimasukkan pada tahun 325 Masehi. Tiada seorang pun yang dapat memulihkan kebenaran Paskah tanpa kedatangan Tuhan. Kalau begitu, marilah mencari ramalan tentang kedatangan Tuhan ke bumi ini dan mengajar kita tentang kebenaran Paskah Perjanjian Baru. Marilah pergi ke buku Mika, bab 4 ayat 1. Akan terjadi pada hari-hari yang terakhir, gunung rumah Tuhan akan berdiri tegak mengatasi gunung-gunung dan menjulang tinggi di atas bukit-bukit. Bangsa-bangsa akan berduyun-duyun ke sana. Dan banyak suku bangsa akan pergi serta berkata, "Mari, kita naik ke gunung Tuhan, ke rumah Tuhan Yakub, supaya ia, yaitu Tuhan, melakukan apa? Supaya Tuhan mengajar kita tentang jalan-jalannya." Kristus Ansang Hong telah datang ke bumi ini dan membuka jalan bagi semua bangsa untuk menyambut Paskah Perjanjian Baru yang dimasukkan pada tahun 325 Masehi. Dan supaya kita berjalan menempuhnya, sebab dari Sion akan keluar pengajaran dan firman Tuhan dari Yerusalem. Ramalan yang sama tertulis di dalam buku Yesaya bab 25. Marilah pergi ke buku Yesaya bab 25 ayat 6. Tuhan semesta alam akan menyediakan di Gunung Sion ini bagi segala bangsa-bangsa suatu perjamuan dengan masakan yang bergemuk, suatu perjamuan dengan anggur yang tua benar, masakan yang bergemuk dan bersumsum, anggur yang tua yang disaring endapannya. Tertulis, anggur yang tua benar. Marilah mencari sebab mengapa Tuhan menyediakan jamuan dengan anggur yang tua benar. Marilah menyambung dengan ayat 7. Dan di atas gunung ini, Tuhan akan mengoyakkan kain pergabungan yang diselubungkan kepada segala suku bangsa dan tudung yang ditudungkan kepada segala bangsa-bangsa. Ia akan meniadakan apa? Meniadakan maut untuk seterusnya. Wain yang akan meniadakan maut untuk seterusnya. Di dalam 66 buah buku Alkitab, satu-satunya wain yang meniadakan maut untuk seterusnya ialah wain Paskah yang merujuk kepada darah Yesus. Kalau begitu, bagaimanakah wain Paskah meniadakan maut untuk seterusnya? Yesus jelas menyebut tentang ini di dalam buku Yohanes bab 6 ayat 54. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, yang mempunyai apa? Mempunyai hidup yang kekal. Pendosa tidak dapat mempunyai hidup yang kekal.
Kita dapat mempunyainya hanya apabila dosa kita diampunkan sepenuhnya. Apabila Yesus memberikan kita roti dan wain Paskah, dia berkata, "Inilah dagingku, inilah darahku, makan dan minum. Barang siapa makan dagingku dan minum darahku, mempunyai hidup yang kekal, dan aku akan membangkitkan dia pada akhir zaman." Dia menjanjikan itu. Kalian semua, kita ialah malaikat di syurga. Namun, kita dibuang dari syurga ke bumi ini kerana berdosa. Dosa kita sangat berat, patut dihukum mati. Ya, dosa yang tidak dapat diampunkan. Bahkan di bumi ini, adakah terdapat sebarang hukuman yang lebih serius daripada hukuman mati? Hukuman mati diberikan kepada orang yang melakukan dosa yang tidak dapat diampunkan. Memandangkan kita hidup di bumi ini tanpa memahami identiti diri sendiri, kita menjadi sombong di depan Tuhan. Pasca perjanjian baru yang meniadakan maut, wain kebenaran kehidupan, Tuhan berkata bahawa Dia akan menyediakan jamuan dengan ini dan hari ini pasti akan tiba. Marilah menyambung dengan bab 25 ayat 8. Ia akan meniadakan maut untuk seterusnya, dan Tuhan akan menghapuskan air mata daripada segala muka, dan aib umatnya akan dijauhkannya dari seluruh bumi. Sebab Tuhan telah mengatakannya. Pada waktu itu, orang akan berkata, "Sesungguhnya, inilah siapa? Inilah Tuhan kita." Alkitab berkata bahawa Kristus akan menyatakan diri sekali lagi untuk menganugerahkan keselamatan kepada kita. Perkataan sekali lagi bermaksud Dia datang bukan dalam bentuk rohani, tetapi Dia akan memakai badan sekali lagi. Ini kerana Kristus berada di dalam kita sepanjang masa dalam roh. Tertulis, "Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman." Kita tidak berkata bahawa Tuhan datang buat kali pertama atau kedua apabila Dia berada dalam keadaan rohani. Tuhan berada dalam keadaan rohani dan memakai badan buat kali pertama apabila Dia dilahirkan di Bethlehem. Dan tertulis di dalam buku Ibrani bab 9 bahawa Dia akan memakai badan sekali lagi demi keselamatan kita. Tertulis, Dia akan menyatakan dirinya sekali lagi untuk menganugerahkan keselamatan kepada mereka yang menantikan Dia. Apabila Tuhan datang buat kali kedua, dapatkah anda mengenali Dia? Hari ini, ramai orang mendakwa bahawa mereka ialah Kristus yang datang kali kedua. Bagaimanakah kita dapat mengenalinya? Kita dapat mencari jawapannya melalui Alkitab. Kita perlu pelajari ramalan-ramalan Alkitab. Apabila anda pelajari ramalan-ramalan Alkitab, Paskah telah dimansuhkan sejak tahun 325 Masihi. Ia telah dipulihkan selepas 1,600 tahun berlalu. Ia benar-benar anggur tua yang tidak digunakan dalam masa yang lama. Jadi pada hari itu, apakah yang akan orang katakan? Pada waktu itu orang akan berkata, "Sesungguhnya, inilah Tuhan kita yang kita nanti-nantikan, supaya kita diselamatkan. Inilah Tuhan yang kita nanti-nantikan. Marilah kita bersorak-sorak dan bersukacita oleh karena keselamatan yang diadakannya." Kalian semua, Tuhan menubuhkan Paskah untuk kita menerima pengampunan dosa. Hari ini, kita harus memasuki kerajaan syurga dengan mematuhi ramalan-ramalan Alkitab ini. Dapatkah kita memasuki kerajaan syurga dengan kebolehan, kebijaksanaan, kekuasaan, kebendaan, atau pengetahuan kita sendiri? Tiada orang yang dapat memasukinya. Hanya Tuhan yang dapat mengampunkan dosa kita. Hari ini, marilah kita memberikan kesyukuran dan kemuliaan kepada Kristus Ansang Hong yang memberikan kita pengampunan dosa melalui kebenaran Paskah Perjanjian Baru. Marilah kita memberikan penghormatan yang kekal kepada Ibu Syurgawi kita juga. Masih ada ramai orang di sekeliling kita yang tidak tahu tentang kebenaran Paskah Perjanjian Baru. Saya berharap anda menyampaikan Paskah dan mengajarkan Alkitab dengan berkata, "Marilah menerima keselamatan dalam kebenaran yang menggembirakan Tuhan, serta pergi ke syurga bersama." Dengan ini, saya tamatkan khutbah hari ini. Terima kasih banyak.